Tengok jam. Ya Allah, cantiknya Bella. Kamu makeup hari-hari kan? Cantik betul. Tengok aja. Tengok tak? Aku tak habis lagi. Tengok kecantikan hang. Tengok jap. Wow, nombor satu. Gus ni anak sol, anak soleh ni. Hari ni baby belajar Gus cakap apa? Ha. Apa? Belajar tahfiz? Ya Allah, patutlah bau syurga ni. Ya Allah. Baby tengok sini jap. Ya Allah, bagus, bagus. Tadi tadi Rosit tak nak kacau tau. Ya Rosit tahu ni ni apa? Ha, apa? Apa dia? Apa dia? Wow, hasil shopping mem hari ni dahsyat. Ya ampun. Mem shopping apa hari ni? Tapi tak apalah, kita solat dululah. Kita dah lewat lah. Ya ampun. Kita tengok barang-barang makeup tadi. Mem ada Bella, ada shoot glam. So, macam itulah cerita dia. Cerita sini habis sini. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Kamu beli apa tadi? Kita beli ni. Eh tak kisah, cek muka hang sikit. Oh, makeup dah cantik lah. Mana? Wow. Kita dah bagi ni. Cantik ke? Cantik. Kalau hitam. Tak apa, lagi satu cepat. Cik, mana lagi nak tunjuk? Kita beli kasut. Tak tahu lah bila nak pakai kan. Semalam bila pakai ni, bila aku ni. Takkanlah tidur eh. Tiba. Putih lagi. Tidur hang macam tu lah. Putih hitam, putih hitam. Cantik. Cantik kan? Saya pun dah susah. Cantik? Wow, seksi lah dia. Ya.